Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Okay, welcome back to Terrafic TV channel. So hari ni JT nak tak nak review jersi apa-apa, tapi JT nak share dengan korang tip kita nak buang nameset, nak tanggalkan nameset daripada jersi lah. So apa bahan yang kita nak perlu gunakan? So first sekali korang boleh guna thinner ataupun spray vinyl. So macam dalam video ni JT nak guna spray vinyl lah, sebab spray vinyl ni lagi efisien daripada guna thinner dan lebih easy lah nak guna. So korang nak tahu apa itu spray vinyl? So ini adalah spray vinyl. Okay, spray vinyl remover. So korang boleh nak buang stiker ke kat jersi ataupun kat baju pun boleh. Nak buang patch ke, nak buang sponsor ke, okay, boleh guna vinyl remover ni. So tak apa, mari kita saksikan. So kat sini ada jersi Liverpool bernama set. So macam korang nampak, name set dia dah naik warna merah. So JT nak buang lah name set ni. Okay, kita buang ni senang je. First kita terbalikkan baju ni. Okay, ni kat belakang dia nampak kan tulisan nombor ni. So first kali kita guna yang ni, spray remover. Okay, kita buka. Lepas tu kita spray je dekat belakang nameset ni, belakang nombor ni. Korang spray, korang terus kopek. Okay, tak perlu tunggu berapa saat, terus kopek je. Okay, so kita tunjuk lah. So kita spray sikit-sikit, lepas tu kita kopek lah sikit-sikit. So dia mengambil masa jugalah. So kita kat sini. So kat sini. Okay, dah nampak dia boleh kopek tu, terus tarik. Okay, nampak dia kopek tu, terus tarik. Tarik selagi yang boleh lah. Okay, lepas tu dah tak boleh kan, tak boleh tarik, kita spray lagi. Kita spray kat sini boleh. Spray terus, terus tarik. Senang eh. Kalau susah, kita bawa kita pergi kat belakang. Lepas tu kita spray kat belakang. Okay, spray lagi. Kalau korang nak spray semua satu nombor ni, spray terus, lepas tu terus cabut, rasanya macam tak sempat, sebab air vinyl remover ni dia akan kering. So kalau dia kering, so dia tak efektif lah. Sebab tu JT buat sikit-sikit-sikit tu. Okay, kita buka. Kita spray kat belakang pula. Okay,
Okey, kita nak sampai lah kat bawah ni. Dia siap untuk first nombor. So ni lah rupa dia. Okay, dah dalam masa 12 minit lah untuk satu nombor. So kita buat untuk nombor kosong ni pula. Abang dah yang buat orang bikin lagi. Sebab sekarang ni kimia tu boleh bahaya. Thank you.
Okay, dah siap. So dalam 27 minit lah nak buat benda ni. So ni adalah hasilnya. So ada putih-putih ni kesan gam lah. So korang boleh guna ni. So bila kita dah buang nameset ni, dia akan tinggalkan kita kesan gam lah. Ada nampak putih-putih tu. Okay, so nak buang ni kita kena guna air dan juga vinyl ni lah. So itu untuk next session lah, dia ditunjuk. So kalau korang nak beli vinyl remover ni, korang boleh tekan link dekat description kat bawah. Dan kat situ korang boleh beli terus kat situ lah, kat link tu. Okay, sini semua dia ada tulis lah. Okay, bahaya dan juga cara nak guna dia. So thanks for watching guys. So jangan lupa untuk subscribe Terrafic TV. Dan kita jumpa di next video. See ya.